Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengarahan Bendahara Seri Maharaja Permaisuara, Pengarahan Muda Haji Sufri Bolkiah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairiwaddin, Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang juga Presiden Kehorman sepanjang Harian Persekutuan Sukan Asia Tenggara CGF, pagi tadi berkenan berangkat menghadiri mesyuarat Majlis CGF. Mesyuarat diadakan sempena Sukan Asia Tenggara ke-30 yang dirasmikan malam esok. Ia dipengerusikan oleh Abraham Tolentino, Presiden CGF dan Majlis Olimpik Kebangsaan Filipina yang juga mengalunkan kehadiran delegasi negara-negara ASEAN dan Timor Leste ke Temasya Sukan Dui Tahunan itu yang akan berakhir 11 Disember depan. Mesyuarat berlangsung di Hotel Quest Club, Pampanga. Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Fazilah Lubabul Bolkiah binti Kebawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wat Daulah berkenan berangkat menyertai pasukan bola jaring negara menentang Filipina dalam perlawanan Sukan Asia Tenggara ke-30 di Filipina. Dengan perlawanan tersebut, pasukan bola jaring negara telah melengkapkan 4 perlawanan pusingan awal dengan kemenangan pada perlawanan terakhir ke atas pasukan tuan rumah yang melihatkan skuad bola jaring negara melangkah ke peringkat separuh akhir. Perlawanan berlangsung petang tadi di Kompleks Sukan Serbaguna Santa Rosa Laguna, Filipina. Pasukan bola jaring negara berjersi kuning memulakan suku pertama permainan dengan baik apabila berjaya mendahului dengan kiraan 14-12. Permainan skuad bola jaring negara semakin konsisten dengan mendahului perlawanan dan berjaya menundukkan pasukan Filipina dengan kiraan 53-44. Perlawanan peringkat separuh akhir akan diadakan pada Isnin ini. Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Haja Masna binti Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairiwaddin, Ambassador Lodge di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri, berkenan berangkat menghadiri majlis sambutan Jubli Emas Sekolah Freda Radin. Majlis berlangsung petang tadi di Hotel Aman Hills, Berakas. Keberangkatan Yang Terhormat Mulia dijunjung oleh Awang Aliuddin bin Haji Abdul Rahman, pemangku setiausaha tetam Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan. Sambutan diserikan dengan persembahan tarian dan nyanyian oleh para pelajar sekolah tersebut. Ditubuhkan pada 28 Februari 1968, sekolah berkenaan merupakan sekolah swasta pertama yang diusahakan oleh rakyat tempatan. Yang Terhormat Mulia berkenaan menyempurnakan penyampaian hadiah kepada murid-murid sekolah tersebut daripada kelas tadika 1 hingga tahun 6 yang cemerlang pada tahun ini. Yang Terhormat Mulia seterusnya berkenan menyempurnakan penyampaian sijil dan pingan khidmat lama kepada kakitangan dan warga sekolah yang telah lama berkhidmat di sekolah berkenaan. Enam warga negara Vietnam menjalani siasatan lanjut berikutan penahanan sebuah kapal nelayan negara asing kerana menangkap ikan di perairan negara. Laporannya menyusul seketika nanti. Teruskan bersama kami dalam Berita Perdana.
Sempena usia 5 tahun Masjid Suri Sri Begawan Raja Pengiran Anak Damit Kampung Manggis Madang, Jawatankuasa Takmir Masjid berkenaan bagi tadi mengadakan majlis membaca Yasin dan Tahlil di Kubah Makam Diraja. Majlis adalah bagi ayahanda dan bonda ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam Almarhum Sultan Haji Mar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin dan Almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit. Hadir yang berhormat Pihin Orang Kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Bacaan Yasin dan Tahlil dipimpin oleh Awang Nuzli bin Haji Jumat, Pegawai Masjid Suri Sri Begawan Raja Pengiran Anak Damit Kampung Manggis Madang. Juga hadir yang berhormat Pengiran Haji Ali bin Pengiran Maun, Ahli Majlis Mesyuarat Negara yang juga Penghulu Mukim Berakas B. Unit Perkhidmatan Juruboleh Cara Kerja Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Soleha menganjurkan kem kali ketujuh bagi mereka yang terselamat daripada penyakit kanser. Kegiatan selama 3 hari itu yang juga termasuk golongan kanak-kanak dirasmikan pagi tadi di Pusat Promosi Kesihatan Kementerian Kesihatan. Perasmiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Pelbagai aktiviti dikendalikan sepanjang kem tersebut, antaranya senam robing dan beberapa permainan menarik. Ia antara lain bertujuan membawa kanak-kanak tersebut bersama rakan sukarelawan mereka dalam suasana yang penuh ceria dan kenangan yang tidak mudah dilupakan. Di samping itu, kanak-kanak tersebut juga berpeluang berjumpa dengan mereka yang mempunyai pengalaman serupa kerana ia dapat membantu memperbaiki interaksi sosial dan keyakinan dalam diri masing-masing. 239 murid mewakili 17 buah sekolah-sekolah agama kawasan Brunei 3 diraikan setelah berjaya menamatkan pembacaan 30 juz Al-Quran melalui program 1 minggu 1 juzung terdiri daripada murid-murid darjah pra hingga darjah 5. Majlis diadakan petang tadi di Dewan Ar-Rahmah Kompleks Mim Nun Jaya Jalan Berbatik Kilanas. Antara murid yang diraikan di majlis berkenaan ialah Cucunda Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Raihana Hanaul Bolkiah binti Pengiran Anak Khairul Khalil. Bacaan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh Awang Haji Abdul Rajib bin Haji Muhammad Saleh, Pengarah Pusat Dakwah Islamiah Kementerian Hal Ehwal Agama. Majlis bertujuan memantapkan lagi mutu bacaan Al-Quran murid-murid di sekolah agama menerusi amalan membaca Al-Quran secara bertalaki dan sekaligus mendidik murid-murid agar sentiasa membaca Al-Quran sebagai amalan harian. Program Al-Quran Nur Qalbi antara lain bertujuan memupuk dan menerapkan rasa cinta terhadap Al-Quran dalam kalangan belia agar sentiasa mendampingi dan menjadikan kitab Allah sebagai panduan dan pegangan hidup. Program kali kedua yang bermula sejak Ramadan lalu sampai ke penghujungnya petang tadi dengan majlis khatam Al-Quran bagi 16 orang pesertanya. Dianjurkan oleh Majlis Perundingan Kampung MPK Kiudang dengan kerjasama Jabatan Daerah Tutong, majlis diadakan di Dewan Kemasyarakatan Kampung Pat Nunuk Tutong. Hadir Yang Berhormat Awang Haji Ramli bin Haji Lahid, Ahli Majlis Mesyuarat Negara selaku Penghulu Mukim Telisai dan Pemangku Penghulu Mukim Ukong. Juga hadir Yang Berhormat Awang Haji Umar Ali bin Esong, Ahli Majlis Mesyuarat Negara selaku Penasihat MPK Kiudang dan Awang Syamsul Bahrin bin Haji Muhammad Hussein, Pegawai Daerah Tutong.
Kapten sebuah kapal nelayan dari luar negara bakal berhadapan dengan hukuman denda RM100,000 atau 5 tahun penjara jika sabit kesalahan di bawah Perintah Perikanan 2009. Kapten terbabit beserta kapal yang juga membawa 5 orang warga negara Vietnam yang lain ditahan oleh Tentera Laut Diraja Brunei TLDB di perairan negara Brunei Darussalam Selasa lalu. Kes tersebut diserahkan kepada Polis Marin Pasukan Polis Diraja Brunei PBDB untuk siasatan lanjut. Pemeriksaan dijalankan ke atas kapal berkenaan dan menepati peralatan-peralatan menangkap ikan dan hasil tangkapan yang dipercayai dilakukan di kawasan perairan negara Brunei Darussalam. Jika sabit kesalahan di bawah Seksyen 17-1 Perintah Perikanan 2009, Kapten akan dikenakan denda tidak melebihi RM100,000 atau 5 tahun penjara atau kedua-duanya sekali. Manakala bagi anak kapal akan dikenakan denda tidak melebihi RM2,500 atau 1 tahun penjara atau kedua-duanya sekali. Program Malam Cinta Rasul sempena sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi peringkat daerah temburong diadakan semalam oleh jawatan kuasa tertinggi sambutan tersebut bagi peringkat daerah berkenaan. Acara diadakan di Dewan Belalong Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Bangar. Salli ala Muhammad. Hadir Awang Abdul Ghani bin Haji Osman, pemangku pegawai daerah Temburong. Juga hadir yang berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Persembahan nasyid, tausyih, sajak, syair dan rawi menyerikan lagi acara tersebut. Program juga merupakan usaha dakwah bagi mengajak dan mendidik masyarakat serta umat Islam agar sentiasa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui ucapan selawat kepada baginda. Ke arah mendidik para belia agar bergiat aktif dalam aktiviti amal dan berbakti serta cintakan masjid, awal pagi tadi berlangsungnya program rehlah ilmiah dan pejuang fajar di Masjid Lambak Berakas. Program Anjuran Sukarelawan Belia Da'i, Program Keugamaan Belia, Kementerian Hal Ehwal Ugama dengan kerjasama Pusat Dakwah Islamiah, Jabatan Hal Ehwal Masjid, Belia Mu'alaf Al-Shahada, belia-belia di bawah Jabatan Belia dan Sukan serta belia Masjid Lambak itu diadakan sempena sambutan Maulidur Rasul. Hadir Datu Seri Setia Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusof, Setia Usaha Tetam Kementerian Hal Ehwal Ugama. Program diisi dengan sembahyang fardu subuh berjemaah dan tazkirah bertajuk Sunnah Rasulullah Menghayati Sayyidul Istighfar yang disampaikan oleh Wang Muhammad Yusof bin Haji Abdul Majid, Pegawai Tugas-Tugas Khas Tingkat 2, Unit Kaunseling dan Kefahaman Agama, Pejabat Setia Usaha Tetam Kementerian Hal Ehwal Ugama. Program diselajurkan penyampaian wakaf berupa barangan keperluan masjid yang disempurnakan oleh Setia Usaha Tetam Kementerian Hal Ehwal Ugama kepada Wang Haji Mahrub bin Haji Cucu, Imam Masjid berkenaan. Acara diteruskan dengan aktiviti bergotong royong membersihkan kawasan masjid. Juga hadir Wang Haji Muhammad Surudin bin Haji Timbang, Timbalan Setia Usaha Tetam Kementerian Hal Ehwal Ugama. Bagi memberi peluang kepada pelatih-pelatih Pusat Pembangunan Belia PPB untuk mempelajari bidang perniagaan sama ada dari aspek perancangan, pengurusan maupun penyelenggaraan, Pusat berkenaan menganjurkan Karnival PPB. Perasmian Karnival berlangsung petang tadi di Pusat Pembangunan Belia, Kampung Tanah Jambu. Perasmiannya disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud, Setiausaha Tetap Pentadbiran Keuangan dan Estate di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Acara diteruskan dengan penyampaian sumbangan untuk 33 orang anak yatim. Karnival antara lain bertujuan untuk mendidik sikap bekerjasama, bertanggungjawab, berdisiplin serta jujur dalam menjalankan sebarang perniagaan dan perusahaan, di samping memperkenalkan kepada orang ramai tentang produk dan perkhidmatan yang disediakan oleh para pelatih PPB. Karnival selama 3 hari ini dibuka untuk kunjungan orang ramai sehingga 9 malam kecuali pada hari Sabtu dari pukul 8.30 pagi hingga 6 petang.
Juga hadir Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hassan, Setiausaha Tetap Pengurusan Dasar dan Strategi Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, dan Dayang Fauzia binti Haji Muhammad Saleh, Penolong Pengarah PPB. Agama Islam mengesyorkan dan menggalakkan umatnya sentiasa mempertingkatkan usaha dalam melakukan ibadat dan amal kebajikan serta menuntut umatnya supaya berusaha mencari rezeki melalui jalan yang halal lagi baik bagi memenuhi tuntutan dan keperluan hidup sama ada untuk diri sendiri maupun untuk orang-orang yang berada di bawah tanggungannya. Antara sumber rezeki yang boleh diusahakan, diteroka dan diceburi adalah bidang pertanian, perikanan dan penternakan. Perkara tersebut antara isi kandungan khutbah Jumaat hari ini dengan tajuk mempelbagaikan ekonomi negara melalui bidang pertanian, penternakan dan perikanan. Dalam kawasan Brunei 2035, antara salah satu dari hasrat negara adalah untuk mempelbagaikan ekonomi negara supaya tidak bergantung sepenuhnya kepada hasil dari keluaran minyak dan gas. Dalam situasi masa kini, di mana isu pengangguran sering saja dibincangkan dan diperkatakan, maka inilah masa yang sesuai bagi golongan belia yang masih lagi mencari peluang pekerjaan untuk menyahut seruan raja yang kita kasihi ke arah mempelbagaikan sumber ekonomi negara dan menimbang untuk menjadikan aktiviti pertanian, penternakan dan perikanan walaupun secara sederhana ataupun bermula secara kecil-kecilan dahulu. Mencemburkan diri dalam bidang pertanian, peternakan dan perikanan itu adalah salah satu usaha untuk mempelbagaikan ekonomi negara dan mampu untuk mengurangkan kebergantungan dan keperluan negara untuk mengimport bahan-bahan penganan dari luar negara. Ini sekaligus akan dapat membantu menjamin keselamatan bakalan makanan dalam negara. Beberapa kesalahan terbongkar semasa operasi sepadu yang diadakan pada tengah malam semalam. Lima orang warga negara Bangladesh didapati tidak memiliki dokumen yang sah, manakala seorang lagi warga negara Bangladesh didapati memiliki barang tegahan iaitu dua paket rokok. Operasi tertumpu di kawasan rumah beralamat nombor 8, Kampung Kasan. Satu operasi sepadu telah dikendalikan yang terdiri dari keanggotaan pasukan polis Diraja Brunei, khususnya Dirah Polis Brunei Morak bersama agensi penguat kuasa undang-undang iaitu Jabatan Immigration dan Pendaftaran Kebangsaan, Jabatan Kastam dan Excise Diraja dan bahagian penguat kuasa agama. Operasi ini adalah usaha berterusan dalam sama-sama membuat pengesanan jenayah dan pemberterasan kegiatan yang menyalahi undang-undang secara menyeluruh. Sementara itu, lima tangkapan dibuan oleh para pegawai Jabatan Kastam dan Excise Diraja berkaitan kesalahan memiliki barang tegahan iaitu rokok semasa operasi sepadu di daerah Temburong. Operasi juga melibatkan pasukan polis Diraja Brunei, Jabatan Immigration dan Pendaftaran Kebangsaan, Jabatan Keselamatan Dalam Negeri, Biro Kawalan Narkotik, Bahagian Penguat Kuasa Agama dan Biro Kawalan Makanan Halal. Seorang lelaki tempatan dijatuhi hukuman denda oleh Mahkamah Majistret Bandar Seri Begawan susulan kegagalan menjelaskan kompaun yang dikenakan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30 iaitu membuang puntung rokok di kawasan berhampiran Tabu Kiangge pada 12 Ogos tahun lalu. Ashari bin Haji Jaafar berusia 51 tahun didenda RM250 dan kegagalan sekali lagi untuk menjelaskan denda tersebut sebelum 30 Mei tahun depan, tertuduh akan berdepan hukuman penjara 1 minggu. Sehubungan itu, individu atau mana-mana badan atau syarikat diperingatkan untuk tidak membuang sampah di tempat awam dan dinasihatkan untuk segera menjelaskan kompaun yang dikenakan dalam tempoh yang ditetapkan atau berdepan tindakan mahkamah. Bengkel kraftangan seni warisan bukan sahaja memberi pendedahan kepada para belia akan kraftangan tradisi, malah ia boleh dijadikan sebagai sumber pendapatan sampingan. Dalam usaha bagi memberikan pengetahuan teknik pembuatannya, Majlis Perundingan Kampung Sibun dengan kerjasama Louis Wesley Enterprise mengadakan bengkel tersebut selama 3 hari sehingga Ahad ini di Rumah Panjang Kampung Sibun, Temburong. Lebih 10 peserta yang terdiri daripada bangsa Iban menyertai bengkel ini
yang antara lain memberi pendedahan cara penghasilan kraf tangan tradisi masyarakat tersebut, iaitu selampai, sejenis kain perhiasan wanita bangsa Iban, dan simpai yang merupakan perhiasan lelaki yang dipakai di pergelangan tangan. Awang Louis Anak Kelaman, tenaga pengajar kraf tangan, dalam temu bual bersama pewarta RTB berkata, program tersebut memperkenalkan lagi tradisi bangsa tersebut kepada golongan muda. Membuat program macam ini ialah sangat bagus sekali pula, terlebih lagi yang muda lah, untuk supaya mereka mengenali apa barang-barang ataupun setiap satu antara barang yang ada kita pakai, macam pakaian tradisional, supaya mereka tahu macam mana membuat macam tu. Supaya bukan, sebab barang ni bukan setakat untuk kita buat saja, yang kita boleh buat sebagai apa tu, menambahkan pendapatan, sebab barang ni kita boleh jual macam tu. Perlawanan Gov Amal Pusat Ehsan Al-Amira Al-Hajjah Mariam kali ke-19 bermula pagi tadi dengan penyertaan lebih 30 pemain golf. Kejohanan 3 hari itu berlangsung di Padang Golf Pantai Mentiri. Menyertai kejohanan yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Suhaimi bin Haji Gaffar, Menteri Pembangunan. Kejohanan dijalankan berdasarkan sistem 36 atau stroke play. Beberapa kategori dipertandingkan kali ini termasuk Best Overall Gross, Best Overall Net, Division A, Division B, Senior Golfer, Ladies Event dan VIP serta penaja. Kejohanan bertujuan untuk mengumpul dana bagi kegunaan pusat berkenaan. Majlis penyampaian hadiah akan diadakan pada Ahad ini, hari terakhir kejohanan. Pasukan Jabatan Pengajian Islam muncul juara kejohanan futsal sempena Convocation College Perguruan Agama Sri Begawan, Kubu SB ke-9. Juara mengalahkan pasukan Kubu SB dengan jaringan penalti 3-1. Perlawanan akhir berlangsung petang tadi di Dewan Serbaguna, Jabatan Kerja Raya. 10 buah pasukan menyertai kejohanan itu yang bermula Ahad lalu. Pasukan juara membawa pulang Piala Pusingan, Piala Johan dan medal.